Assalamualaikum, anda bersama saya Haikal dalam rancangan Think Rademus peringkat ketiga dan keempat dan hari ini saya bersama dengan pro player FIFA Amtua dan juga Fenra. Apa khabar? Hai, alhamdulillah sihat. Perlawanan untuk hari ini penting di antara tempat ketiga keempat iaitu Am menentang Ben. Oh, Am juga eh? Am juga. Dia Am apa ni? Ha, dia Am je Ben. Kalau korang sebagai pro player, perlawanan ni ialah di antara Belgium dengan England. Selalunya kalau korang kan, kalau korang diberi pilihan untuk pakai team England dengan team Belgium, mana korang pakai dan kenapa? Okay, pernah buat trial session dengan PUFB game atau England, tapi more ke England lah dengan corak permainan FIFA 18 yang sangat menggunakan fast game play. So England yang terbaik lah compare dengan Belgium. Saya punya style play memang counter attack dengan main laju kan. So England lagi balance lah dari segi defending, midfield, striker semua laju. Macam Belgium ada certain position diorang memang slow lah. So saya lagi suka England. Okay, sebagai korang pro player dan main level international, selalunya kalau contohlah Belgium dengan England, untuk Belgium formation apa yang sedap untuk pakai dan England formation apa yang sedap nak guna pakai? Kalau macam bagi Belgium eh, okay, formation yang mungkin bersesuaian, maybe boleh gunakan 4-2-3-1. 2 TDM, maybe boleh letak Ferrani dengan Witzel, dan yang 3 depan Hazard, De Bruyne dengan Merton, dan single striker boleh letak Lukaku lah. Okay. Itu formation yang sesuai sebenarnya. Kalau England, kalau macam England apa yang best, the best formation? Kalau saya pakai sekarang 4-4-2 lah. 4-4-2, original 4-4-2? Orang pakai 4-4-2 flat. Flat yang 4-4-2? 4-4-2, CM2, tapi ada dua right mid dengan left mid. Sebab England memang ada banyak pilihan laju kan. Rashford, Vardy, Sterling. So memang kalau right mid dan left mid kita guna Sterling atau Rashford kan. Memang sedap lah kita nak main laju counter. Okay, Am dengan Ben first time jumpa. Inilah peranan pertama mereka jumpa untuk tournament ni. Okay, berdasarkan apa yang aku punya pemerhatian, Ben dia attack lambat tapi senang baca. Kalau macam Am, dia boleh pergi sampai ke kotak gol, tapi bila kat kotak gol dia kadang clueless. Oh, dia jadi macam spin lah. Build up sampai box tak tahu nak buat apa. Dia lagi lama kita kat opponent punya half, lagi besar advantage untuk dapatkan gol. So pendapat saya sendiri adalah orang yang paling banyak ada dalam box atau peluang box lah. Maybe boleh kata kalau soal clinical, walaupun tak boleh build up tapi bila depan goal, boleh goal tapi still kurang peluang untuk menghasilkan goal lah sebenarnya. Betul macam mana? Sama juga, kalau yang penting kita mesti ada dalam box orang, dalam half opening kita. Bila kita selalu ada kat half opening kita, walaupun chance sikit kan, tapi kalau kita control game memang akan goal tu akan datang lah. Okey, baiklah, kita akan melihat perlawanan tempat ketiga dan empat di antara Am dan juga Ben. Okay, so Fender, kita ada perlawanan antara Belgium dan England untuk penentuan 3 dan 4 World Cup. So kita boleh tengok kat sini ada formation yang dua-dua formation yang bukan familiar lah daripada FIFA 18. So kau rasa macam mana? Bagi aku, dua-dua formation yang aku tak nak pakai pun sepanjang main FIFA lagi. 3 defend atau 5 defend kan. Tapi dua orang guna formation ni. Dua-dua ada pros dengan cons dia. Macam 3 ni lagi attacking, 5 ni lagi solid defending kan. So kita tengok lah, tapi macam mana cara diorang main, macam mana diorang optimize diorang punya formation ni. Betul, sepatutnya dengan dua-dua formation macam ni diorang patut mengeksploitasikan orang kata bahagian tepi padang lah. Sebab tepi, dua-dua ada wingback. So kita tengok adakah diorang main taktikal yang kena dengan formation ni. Sekejap lagi. Nazri tadi dah ada Nazri sedap ni. Nazri ada satu lah. Terus! Terus! Masiku. Okay. Tak nampak kat sini Belgium macam tak nak pressure eh. Dia just tunggu bola kat bahagian bawah. Banyak ruang ni, England guna. Tengok. Bengsan lah! Makan! Mana Big Buzzer? Mana? Air tak ada. Itu adalah Tutti Frutti atau Stinky Socks yang kau makan semalam. Semalam dapat sama. Okay. Arafat! Malam aku dah makan Stinky Socks. Okay. Apa? Shit lah, man. Okay. Kau cakap dua kali kalau kena. So, nampaknya lepas bermain daripada tepi yang England, tiba-tiba diorang main ikut tengah kak. Lagi sekali ni, gol ni. Oh, Lele Ali. The first lah. Suka dibaca permainan England hanya kadang daripada tepi, kadang daripada tengah. Kita orang sendiri pun tak dapat nak estimate apa yang England ni cuba buat. Belgium tak dapat lagi pegang game.
Macam biasa lah bagi game. Mungkin disebabkan tak apa tu. Dia dah start attack lah. Dia dah start mengikut tepi lah, seperti formation yang sepatutnya dia main lah. Ni player harapan Belgium, Hazard. Satu crossing. Di manakah Lukaku Sepatutnya dia ada dalam box. Okay, so sekarang ni kedua-dua tim menggunakan tactical crossing Long boy. Tiba-tiba dia tak nak cross. Hai. Aku dah sejak weh. So dia. Keep lagi sekali, key save. Bahaya. Dia dah mula cross lagi. So apa kat ni, maybe Belgium gunakan tactical rombo sebab ada Lukaku sebagai target man, tapi still tak nampak function Lukaku dan Harry Kane sekali lagi. Tu rugi tu. Patutnya boleh bawa lagi tu. Tu percubaan ke passing? Belgium main crossing tapi mas takat ni tak dapat lagi dia punya crossing dekat player yang tinggi-tinggi macam Batshuayi, Lukaku. Lagi sekali Rashford. Rashford kurang dapat tempat yang dah work out. Satu fancy shoot lagi sekali. Kesilapan. Silap. Tak, macam jadi kat Iga kan, berkawan dengan Kosha. Dua biji dia baik sedap tadi. Coklat. Okay. Apa tu? Urin ialah ini bahaya ni. Muntah dengan pitch. Muntah. Aduh, muntah masalah yang muntah aku. Orang muntah. Telan terus. Ya, Ben. Dia dah tu lah. Dah barai tu. So, kita ni ada cabaran itu tak apa, tuan tahu dorang lah. Yang penting kau mencetir tak kena lah. So, Belgium tukar. First half dah tukar orang masukkan Batshuayi ke luar. Nampak sangat Batshuayi teruk sangat sampai first half dah kena tukar. Kita tengok adakah Lukaku dapat tolong Belgium ataupun player dia sendiri daripada makan benda-benda yang tak patut pergi. Rasa macam England akan terus modiminasi lah kawan ni. Daripada tengah lagi sebenarnya, daripada bahagian midfield boleh nampak England sangat dominan. Cara England attack pun nampak kompos lah. Tapi tu lah kata midfielder England sangat modiminasi. Mereka dapat intercept semua passing oleh Belgium. Adakah sebab pemain-pemain tu sendiri ataupun taktika yang diterapkan? Satu tubuh yang awal. Habis. Tiang. Baik. Dah dua kali chip, tak gol lagi Rashford. Rasa ni dah boleh stop buat chip lah. So, tamat paruh masa pertama So, Fenway, apa pendapat game ni dengan dua gol yang terhasil oleh Rashford dan Kane? Game ni nampak sangat one-sided daripada side England kan. Nampak domination. Tapi dari segi position sama. Tapi tu lah, England patutnya gol lagi banyak daripada dua. Tapi tak clinical. Macam biasa lah, England banyak sangat pegang bola. So sampai Belgium nak buat game diorang pun susah. So lepas tu banyak back pass daripada Belgium sebenarnya. Bila sampai ke depan diorang dah tak boleh bergerak. Baru cantik. Itu sangat cantik. Sangat tersusun lah. Chop pass, vantage. Itu. So kemasukan Lukaku dapat satu gol. Baik. Ben, banyak apa tu? Tak hidung lagi, bodoh sebab dah 2 kali, 3 kali dia hari tak hidung. Hari-hari bangga tak hidung. Kita goyak lagi dah. Lukaku sangat, orang kata boleh banyak kosong. Sepatutnya tu boleh ke depan ni. Mentor bawa bola. Papus orang ada kosong. Satu touch, satu turn yang tidak perlu sebenarnya. Banyak shot yang kena tiang hari ni. Banyak tu kata maybe tiang gol tu dikecikkan, kita tak tahu dah berubah Tapi tu dalam World Cup ni pun banyak agak percubaan yang kena. Tu Harry Kane. 3-1 lah. Adakah gol? Kata gol ni kill the game betul kacau momentum bagi game ni sebenarnya. Kena aku flat. Tu kena anjing tu. Apa makan anjing? Dah lah, tadi kau dapat yang sedap kan? Tadi tak sedap. Stokin. Dia stokin tak? Tadi kau dapat mutar. Awal-awal tu kau dapat stokin yang sedap. Ini sedap. Undek lah. Betul. Mampilak siap.
Saya cantik permainan bagi game sebenarnya pada sepanjang masa kedua. Mungkin tak ada rak. Sepatutnya kau tak kena tiang tadi. Oh, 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 tiang lagi. Oh. Memang mereka katakan bagi game kurang nasib baik ah. Kurang nasib baik eh. Dua kali tu kena tiang. Dua kali percubaan betul-betul tak masuk gol eh. Walaupun keeper dah tak ada tadi. Oh, nampaknya England nampak macam hilang fokus eh. Walaupun dah mendahului dengan dua gol. Mungkin dah fikir masuk final. Ah, mungkin dah fikir dia boleh masuk final tapi dia orang lupa yang ni perlawanan 3-4. Ah, so kalau dia orang menang pun dia orang kat situ gak ah. Satu pack. Oh. Kena. So we katakan EA memang tak nak bagi game menang eh. So we katakan bagi mungkin dah start give up lah sebenarnya. Oh, try kita kesilapan. Steering eh boleh buat satu passing tapi still untuk try. Macam kita tengok sepanjang World Cup ni. Bila time dia sepak kan, kita boleh sedia nak ambil goal kick. Keeper tak aku takut lah. Tak boleh takut. So, Belgium masih pusing-pusing kat luar kotak. Satu cubaan dan... Oh, banyak peluang Belgium eh, tapi tu orang kata maybe tak klinikal. Kalau kita tengok eh, perwarnaan England dan Belgium dalam perwarnaan yang ni, kurang England melakukan cubaan saja. Tapi diorang klinikal lah. Dia penting tu. So, walaupun orang kata Belgium ada salah satu keeper terbaik dunia eh. Ketua. Ada gagal tiang lagi. Satu chip. Ini masuk. Pemandang yang fancy eh. 3-2. 2 minit masa tambahan. Rasanya sempat tak? Rasa tak sempat eh. Baik, boleh terus celebrate lah. Ada boleh letak controller lah. Maybe after kick off ni habis lah. Poncang tu. Kejar tu. Dia tahu. Dey. Okey. Telur tu. Bukan, kau punya tadi lah. Muntah. Badu muntah. Muntah. Yes. Muntah. Nanti lagi 5 ram. Tu aja aku lagi banyak tu. Okey dah jam berapa orang? 5 lah kan? 5. Banyak. Telur. Boleh tak muntah? Aku tak nafas sekarang ni. Okay, so... Okay, bila referee nak cek whistle ni? Tapi maybe kalau ada interception daripada... Satu... okay, dah habis. Orang katakan dah habis eh. Ambil ketul, makan serius. Serentak. Boleh tengok kan? Tak boleh. Ambil. Habis, ambil terus. Sial lah, dapat sedap. Bola! Makanan anjing. Toothpaste. Susu basi eh? Bukan susu basi. Rotten egg. Baby white. Ui, teruk lah. Muntah. Ui. Okay, boleh makan. Anak-anak sama sedap. Bismillah dulu, makan sedap ni. Okay. Oh, baby white, babi. Sedap ni. Yes! Betul bau melekat tu. Boleh keluar tadi. Okey, itu tadi perlawanan antara Arm dan menentang Ben. Nampaknya Ben menang dalam result 3-2. 3-2. Macam mana perlawanan tadi? Terkejut sebab ada gol awal pada minit ketiga. Rasanya England dah score. Maybe back game tengah baru nak warm up. Tiba-tiba England dah score. So, diorang lost momentum. Tapi second half lain eh benda. First half nampak England dominate tau. Tapi second half Belgium, before tu first half dia dah tukar, dia keluarkan player dia, masukkan orang player baru. So second half tu nampak dia style main pun dia tukar. So Belgium dapat skor 2. Tu pun banyak agak dia miss chance tu. 4 kali kena tiang. Tapi bila kita nampak kan, Belgium pakai 3 defend. England pakai 5 defend. Tapi England nampak dominan di bahagian tengah. Kenapa? Tak, dia jadi dominan dekat England sebab cara diorang attack build up daripada bawah, so slow. So secara perlahan right back dan left wing back akan naik. So diorang boleh support midfielder lah. Nampak macam dia tukar jadi 3. Dia akan jadi 3-5-2 juga time menyerang. Sama juga dengan formation yang digunakan oleh bergame. Lepas tu England punya midfielder tadi pun Henderson tu nampak dia punya performer dia lain macam lah. Mati-matian dia untuk dapat tempat ketiga tu. Sangat try hard lah England. Belgium peluang tu banyak kena tiang, banyak kena palang. Nampak macam
Scripted. Stand up kata game FIFA kau EA tak bagi kita menang, buat apa pun tak boleh menang. Nah. So, maksudnya nampak di awal-awal tadi, maksudnya dah kena palang ke tiang, maksudnya dah boleh menang tu? Dah boleh letak controller dah. Sebab tu kena sampai 4 kali tiang. Okay, itu saja pelanggan untuk ketiga dan keempat dimenangi oleh Ben dengan resultnya ialah 3-2. Sungguh try hard pulangan tu. Nampak macam nak menang World Cup. Dan juga terima kasih kepada Abtuah dan juga Fenrir kerana menemani saya untuk pelanggan ini. Dan juga terima kasih kepada Gens Bond dan juga LG kerana menaja Tinker Demers Tinker Studio. Jadi esok kita tengok perlawanan final di antara Kani menentang Kid. Wow. Ini dua-dua ni sama. Ini betul-betul final lah. Ini betul-betul final. Ini betul-betul try hard. Okay, jumpa esok. Ciao.